Bandia. Kamu ini hobi. Garap itu lah rekor. Mana? Garap. Siap. Tanpa nulis. Ya. Ni ambil sepuluh. Bawa kan. Lalu. Siap juga bawa. Very agree. Aqui, give him. Niada mas. Niada boleh ekor. Ya, come. Padukan dia kok. Dadah. Jaj, musím dať trošku ďalej. What kind of meat is it? Horse. Horse? Yes. Horse. Pali horse. Práve podávajú koňa. Asi hovoril, že pár dní nemáš od Selimovi žiadne správy. Toto bolo dobré. To je na videu. Máš Pali? Bang. Iya, come. Iya, betul ini. Hmm.
Slovensko.